Tidak sebarang tidak akan habis... Bahkan ada kalangan pula yang mengumpul kekuatan mereka untuk mengecam, menghantam persatuan ulama. Muhammad Darul. Tanya. Terima kasih. Terima kasih Datuk Tuan Mangkang bagi laluan nak bertanya. Saya nak bertanya. Saya bersetuju dengan yang yang Muhammad Datuk Tuan Mangkang. Kita tidak boleh menghina sama Islam apatah, apatah lagi para nabi dan rasulullah cuma saya nak minta pengakuan secara ikhlas daripada yang berhormat kita tahu bahawa kita sama Islam pun tidak boleh menghina apatah lagi kalau buat tuduhan dan saya nak tanya pada yang berhormat sendiri dengan tuduhan dakwaan yang dibuat oleh yang berhormat kepada orang-orang amnu -orang yang menyamakan orang amnu seperti Yahudi jadi sekal bolehlah saya ikhlas. Saya minta yang berhormat juga bertobat dan menarik balik segala kata-kata yang telah dibuat oleh yang berhormat terhadap orang-orang amno. -orang ha, saya minta sikit penilaian saya berhormat. Saya ikhlas. Jangan nak kona-kona. Muhammad Datuk Kursi, Datuk Speaker, Datuk yang bertuah. Cuba tengok ni. Kita telah bercakap tentang isu yang besar penghinaan kepada Nabi. Dia nak perturunkan kepada pemimpin amno dia. Apa dia nak menyamakan pemimpin amno dengan Nabi? Inilah fikiran yang telah kotak yang karut dan marut. pemaham. Tak sama kan? Saya tidak mengatakan orang-orang amno. -orang Saya mengatakan amno. Tindakan amno. Doktor amno. Sikap amno. Tindakan amno. Yang mama, yang Dulu pernah perdana menteri menyatakan pas lebih berbahaya daripada komunis. Baik, baik. So, tak sangka jahat. Apa itu kenyataan Kenyataan yang berhormat. Kenyataan yang berhormat tadi. Yang berhormat penang. Panjang lagi ya? Ada sikit lagi. Eh? Sudah, tapi isu ni penting. Ya? Sudah ya? berucap uh, sepanjang tiga jam. Ke sebelah tadi yang berhormat. Ya, ya sikit lagi. Saya berucap tak panjang sebenarnya. Tapi gangguan-gangguan yang panjang yang berhormat. saya katakan tadi kami tak kisah Ulama boleh dikritik tetapi hormatilah Ulama-ulama besar yang sudah meninggal dunia Yang berjasa besar Ini tak dipertahankan oleh UMNO lagi Saya tidak mengatakan orang UMNO Saya mengatakan yang UMNO Institus UMNO itu. Yang memahat InsyaAllah Cukulah Cukulah yang memahat Sebab itu saya sangat kesal saya sangat kesal dengan ucapan Perdana Menteri di Dewan Bahasa ketika merasmikan semena mengenai dengan pembukaan minda. Minda terbuka. Minda Melayu Muslim. Apabila beliau mengatakan, cukuplah dengan kita mengatakan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apalagi tamat tambah yang lain-lain. Kita ada wakil PAS menghantar tiga orang wakil dalam semena itu ketua ilmu selesa agung PAS yang juga membentang kertas kerja dan kita dengar dapat laporan semua apa yang diucapkan oleh Perdana Menteri saya sangat kesal dan saya kasihan kepada dia dalam keadaan usia usia beliau yang sudah hampir mendekati penghujung saya sangat kesian apabila dia bercakap begitu Memang kita boleh lihat dalam dua konteks kataan itu. Pertama dalam konteks kita memola nak memolakan dakwah Islam kepada mereka yang belum Islam. Kita mengatakan dengan mudah dengan cara yang simple melafazkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Seseorang itu menjadi muslim. Ini memang benar. Dari aspek dakwah. Dan inilah yang diakui oleh para orientalis barat tentang simplicity akidah Islam. Sangat mudah. Dengan mengucap dua kalimah syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Seluruh mereka yang melafaz seluruh dunia tanpa mengira kaum, mengira bangsa, mengira keturunan, mengira warna kulit, mereka diletakkan di bawah satu payung akidah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tetapi dalam konteks umat Islam, dia tidak boleh berhenti setakat itu. Ini sangat berbahaya. Bahkan dalam konteks dakwah juga. Sebab itulah apabila Rasulullah SAW menghantar, mengutuskan sahabat Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu ke Yaman. Nabi berpesan kepada Mu'az. Wahai Mu'az, kamu akan ke Yaman dan kamu akan temui golongan Ahlul Kitab. Iaitu mereka yang arif, yang alim tentang Taurat dan Injil. Apa yang mesti buat kepada mereka? Kau mesti ajak mereka menerima La Ilaha Illallah Muhammadur Rasulullah. fa'inuhum kabiluah kalau mereka terima beritahu pada mereka bahwa Allah memperlukan mereka sembahyang lima waktu, sehari semalam. Kalau mereka terima beritahu pada mereka bahwa Allah memperlukan zakat dari harta mereka satu demi satu, satu demi satu, bukan ditambah oleh ulama. Rasulullah memberi pesanan itu berdasarkan pada apa yang terkandung dalam Al-Quran. Wahyu yang diwahyukan kepada dia. Perdana menteri mengungkit mengungkit soal qiyamul lain yang dilakukan oleh pelajar-pelajar universiti. -pelajar Kenapa program qiyamul lain itu nak diungkit-ungkit sebagai penghalang pencapaian pelajar-pelajar. Pelajar-pelajar yang berkunjung saban malam, saban minggu di kelab-kelab dalam dunia. Kenapa tak dibangkitkan? sebab-sebab itu kan dikunjungi oleh menteri-menteri. Ya, -menteri. Qiyamul Lail. Seolah ulama yang menambah program Qiyamul Lail. Tidakkah dia membaca surah Al-Muzammil, surah yang kedua diturun atau yang ketiga yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi kita? Selepas surah pertama, Iqra. Dia memfardukan ke atas Rasulullah SAW dan para sahabatnya bangun waktu malam. Untuk bersalat, bersembahyang malam dan membaca Al-Quran ini perintah Allah di Al-Quran bukan ulama' yang melambang saya sangat bimbang apabila beliau mengatakan cukup bagi kita mengatakan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah takut-takut beliau dipengaruhi oleh satu pemikiran yang dikenali dalam ilmu perbahasan ilmu ilmu kalam atau ilmu yang membincangkan mengenai ketuhanan dan syariat yaitu kumpulan yang dipanggil kumpulan murjiah sebelum masa al-fikrul irja'i fikiran murjiah ini sangat berbahaya kumpulan ini yang digolongkan dalam kumpulan golongan-golongan sesat al-firqatul dallah Kerana kumpulan ini mendukung pemikiran bahawa amalan manusia tidak ada hubungan dengan iman Iman tidak akan bertambah dan tidak akan berkurang. Apabila seseorang itu melaporkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hatinya menerima keasaan Allah, amalannya tidak menambahkan keimanan dia. Kemaksiatannya juga tidak mengurangkan keimanan. Ini pemikiran golongan murjiah yang bercanggah yang berlawanan dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Saya bimbang kalau-kalau kenyataannya itu berasaskan kepada pemikiran dan pemahamannya apa yang dibuat sebab itu saya mempersoalkan sejak tadi apa yang setiap usaha penasihat-penasihat agama dia lakukan apa penasihat agama dia lakukan gaji dibayar sama dengan menteri elang dibayar sama dengan menteri kemudahan diberi sama dengan menteri apa nasihat dia buat dia sepatutnya menasihatkan pada menteri supaya bercakap dengan betul mengikut landasan Al-Quran dan Al-Sunnah Bukan bercakap mengikut... Fikirannya dan kehendak politiknya... Ini soalnya sangat berbahaya... Kalau adalah rakyat Malaysia ini... dipengaruhi oleh pemikiran itu... Ini sangat berbahaya... Kita tahu bila kita baca sejarah Khawarij... Dia mereka mempunyai berbagai golongan... Ada yang dinamakan... Apa... Baca-baca nama lah... Ada yang dinamakan... Um, Mu'tazilah kemudian Murji'ah, kemudian Jabariyah, kemudian dalam kumpulan dalam kumpulan-kumpulan itu berpecah kepada berbagai-bagai kumpulan lain lagi.